Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia buat ucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana. Ha, macam biasa dalam video YouTube kita kali ini, kau nampak dekat belakang Wah sekarang ni, kita ada Ford Mustang Pre-Facelift 5.0. So apa yang kita dah convert dekat kereta warna kuning ni. So jom Wah ceritakan. So apa dah lagi dekat City Motorsport ni? Mestinya Ford Mustang kita buat full conversion to GT500 body kit. So jom tengok video sampai habis. Buat kita apa kita dah convert dekat kereta pada ni. Jom! Okay guys, so tengok. So ni kereta kita, Ford Mustang. So jom bawa pusing sikit. So tengok. It's all about humanity. Okay guys, first of all, apa yang kita dah convert dekat kereta ini, kita dah convert semestinya front bumper GT500. So korang boleh tengok, kita tengok pattern dia memang sangat garang. Kita tengok GT500 Shelby front bumper kita dah pasang dekat kereta ni. Kemudian adalah front hood, front hood bonnet. So this is front hood bonnet untuk GT500. Dia memang ada pattern scoop seperti ni. Dan ni so tengok, memang sangat garang lah. Garang. So next kita dah pasang GT500 side skirt, side skirt lip kat bahagian bawah ni. So ini dia side skirt lip di sebelah kiri dan di sebelah kanan lah. So next, barang carbon yang kita dah pasang, kita dah pasang side mirror carbon fiber guys. So tengok, ini side mirror carbon fiber di sebelah kiri, di sebelah kanan. Memang sangat cantik. So this is replacement bukan stiker ke apa ni, original carbon replacement. So next kita dah install bumper belakang, rear bumper with rear diffuser GT500 with tailpipe sekali. So korang boleh tengok, memang garang lah. So tengok berjauh pun memang garang, memang garang. So yang terpacak dekat atas ni, ni adalah GT500 GT Wing spoiler carbon fiber. So korang boleh tengok, so ni lah baru garang. Kalau korang dah convert GT500, korang mesti perkenal dengan spoiler ni. So tengok, besar, besar, tinggi, barulah garang. So korang boleh tengok, memang garang gila style. Original carbon, okay. So this original carbon. So nak kita pasang ni, rear lamp trim carbon fiber. So kita dah pasang, korang boleh tengok, lamp trim dengan rear trunk carbon fiber with Cobra logo. Berbisa. So full set lah. Bagian belakang ni anda mesti, kalau nak convert carbon, korang mesti pasang satu set straight macam ni, barulah cantik. Next, dekat bahagian dalam, apa yang Wal tunjuk, kereta berada ni dah pasang. So jom kita tunjuk dekat bahagian dalam. Tu dia, kita dah pasang rear meter carbon fiber steering wheel dekat kereta Brother Shawal ni. So ni dia, korang boleh tengok, with Alcantara leather. Memang sangat nice, lawa. Habis kita dah pasang sekali dengan pedal shift carbon fiber warna merah ni. So tengok. So jom start sikit engine. Okay guys, so sekarang korang boleh tengok, Wah dah start engine Ford Mustang ni. Duduk ke dalam, kita rem sikit. Dia tengok lampu dia naik, dia punya rem meter dia. So tu dia kelebihan untuk rem meter. So kita buka signal kanan, dia akan menjala kanan. Kita buka signal kiri, dia akan menjala kiri. Kita buka emergency light, so dia akan menjala dua-dua. So tengok, so kita tutup. So ni balancing light, kita pusing belah kanan, dia akan menyala lampu belah kanan. So tengok, kita pusing belah kiri, dia akan menyala lampu sebelah kiri. So ni adalah balancing light rev meter carbon fiber steering wheel. Yes. So korang nak cari sesi AC yang terbaik, datanglah ke City Motorsports. Okay guys, so dan Wah dah buat full review untuk Ford Mustang yang kita dah convert pada GT500 ini. So kalau korang nak cari sesi-sesi yang menarik, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway. Atau korang nak buat orang kata quotation, boleh DM Wah ataupun WhatsApp kita punya team sales. So kita orang boleh bagi quotation yang terbaik untuk anda dekat luar sana. So bukan sekadar Ford Mustang,
kami kat City Motorsport ada banyak gila aksesori, especially to Continental car, BMW, Mercedes, Mini Cooper, Volkswagen, Audi, Porsche, Ford Mustang dan sebagainya lah. Memang banyak. So, datanglah ke City Motorsport Bandar Sunway.